Sebab apa tu tak sebab apa sama hitam? Sebab saya punya Datsun kali hitam. Haa. So, nampak guys ni? Dengar tak? Kau dengar tak apa dia cakap? Atas ni. Yang ni? Tak, nanti orang macam pening lho. Tesla ni. Tapi hitam ni pun macam buruk lah guys. Sebab dia macam, dia macam kereta lipas lah saya tengok. Apa saya beli biru guys? Biru ke biru? Apa pendapat anda? Hey, semua cakap apa baca komen. Bam. Ya, dengan KCC kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodi. Hello guys, hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat nak kena salam guys. Okay, hari ni saya buka saya punya account tadi. Saya dapati tiba-tiba ada 60k UC. Ini bukan hack eh. Saya minta jangan report ID saya sebab ID saya memang ditaja oleh Kodashop. Ha. So saya cakap, saya telefon Kodashop. Hello, Kodashop, hello. Ha, kan, Kodashop cakap, ya. You tak payah cakap I and I tahu apa permintaan you daddyhood. Take this and shut up. Shut up and take my money. Dia cakap gitu lah. So saya cakap dengan dia okey lah. Dekat Sunhawk saya kerap turun juga. And bila saya bawa McLaren, budak-budak boleh naik dua orang je kan. Saya selalu bawa Awi je. Bila robot nak naik, Solos nak naik, diorang cakap Belilah Tesla. So inilah masanya guys eh. Saya akan habiskan UC yang dibelanja oleh Kodashop ni. Beli kereta in-game, iaitu Tesla as a Dacia and lori ikan. Terus panggil lori ikan. Kereta kan Datsun tu orang kata golongan kayangan. Okay guys eh. Tapi guys eh, terus terang cakap, kalau korang tak ada UC lebih ke duit lebih, tak payah berembazir duit. Ini pasal kita orang ditaja. Dan ya, kita orang this is one is kita punya kerja dalam menghasilkan konten-konten menarik. Okay, ini bukan high end, ni bukan high end. Gentle kau cakap lu. Kalau siapa report ID ni, kau rembat lu. Okey, dia macam caranya sama macam McLaren, tapi apa yang ada dekat sini dia ada di Spawn Island saja. And ni tim boleh pakai, and saya minat dengan color biru ni lah. Lori ikan color biru ni. So saya perlukan sekitar 3 dan juga 3. So 6 tiket untuk kita dapatkan 2 biji Tesla. So ni 3, ni 3. So guys, without further delay, so hari ni event Tesla ni ditaja khas oleh Kodashop. So inilah kereta yang akan, kalau kau tengok atas tu, nampak atas kereta tu ada tu applicable vehicle. Tu lori ikan. And ni applicable vehicle Dacia. Sebab since Dacia saya tak cantik guys eh, saya tengok Dacia saya macam menyirap. Tapi Dacia kali ni lawa lah. Saya nampak macam berminat lah. Ni lawa ke Los? Kau ambil ni lah. Tapi ni sama macam Solo lah guys. Saya ambil yang bawah lah, takpelah. Saya merendah diri lah. Orang kata merendah diri. Aduh Los, jangan lah macam ni tu Los. Okay eh, saya tak boleh eh. Bila kawan dah bakar ni, saya rasa tak bakar pula. Tapi yang ni color biru ni masih saya suka lah sebab dia. Tapi color ni pun lawa juga. Tak tahulah nak cakap guys eh. Tapi tak apalah, kita tengoklah eh guys eh. Kita akan start accelerate. Alright. End user. Itu dia nampaknya. Kita mendapat macam biasa. Level 1. Next accelerate. Anjing. Ini dipanggil accelerate anjing. So tak payah kita collect, tak payah apa. Naiklah kau syaitan. Ai, tak naik. Okay. So 3 kali accelerate dan saya ke level 2. Okay, on siap. Saya nak habiskan je UC saya ni. So saya tekan je. Naiklah, tolonglah, bagilah muka sikit. Kau ni tak boleh ke kau bagi aku muka sikit? Aish. Tak boleh. Okay, tinggal 60,000 UC saya telah spend. Macam tu lah. Macam tu. Okay, kita pergi ke next. Naiklah. Nampaknya masih jauh lagi perjalanan saya. Masih jauh eh. Masih jelas. Naik lagi. So, kita dah pakai dalam 1,000 lebih UC lah. Eh, tadi ada 60,600. And sekarang okay, dalam 2,000 lah. Alright, let's go. Tak naik. Memang biadab. Memang jenis yang biadab. Tak apa.
Okey, mantap. Mantap daripada Koda Shop. So, kita tak payah collect lagi guys. Benda-benda ni kita tak collect. Tapi guys, saya memang betul-betul tak puas hati betul. Kenapa saya tak pernah dapat lompat dua? Kenapa eh? Tak tahu. Ah, macam tu lah. Macam tu yang sebetul-betul macam tu. Okey, ni kalau ni lu gentle lah. 2,500 ni lu bagi gua lompat terus je. Nope. Saya dah boleh ambil tapi saya nak kereta yang lebih mantap cakep guys. Yang mantap cakep. Accelerate lagi satu lah. Tak naik. Memang tungkit guys. This is what we call tungkit in a bad way. Inilah dia. Aduh. Hai. Naiklah satu. Nope. Mak. Hai. Okay 60K UC lah. Tolakkan dengan 45760. Okay, buat masa ni saya dah pakai 14K UC. Dia kurang 14 pun sebenarnya boleh dapat dah. Okay, so kita dah boleh collect guys eh. Collect success one speed only. Kita mendapat 4 tiket. 4 tiket didapati oleh Daddy Hood. Okay guys, alright. So dah dapat 4 tiket ni kan. Minimum untuk korang dapatkan sebiji Tesla Bahlul ni ialah 2 tiket. Kalau korang 4 tiket korang dah boleh ambil ni. Atau nak ni kena 6 tiket lah. Saya berminat dengan ni sebenarnya guys eh. Tapi solo cakap dengan saya jangan di, jangan. So yang ni 6, yang ni pun 6. Aduh, pening kepala aku eh. Sabar je lah. Tapi tak apa lah guys eh. Disebabkan ini adalah orang kata Koda Shop yang belanja. Buat apa saya nak simpan. Bukan saya boleh beli pampers anak pun. Lagipun anak saya dah tak pakai pampers. Dah pakai spender je sekarang. Alright guys, saya akan puter. Okay, dia bagi muka. Okay, kita try normal accelerate lah. Tengok, boleh go tak boleh go. Okay, fail eh. Patah balik. Memang aku tak pakai lah lagi normal accelerate bodoh ni. Okay, alright. Okay, satu kali. Okay, alright. Memang tahu. Satu kali ni confirm naik. Memang confirm naik. Oh, dua kali dah naik. Okay, mantap. Mantap cakap. Okay, kita pergi ke 180. Okay, belum eh. Tolonglah. Tolong bagi muka lah orang kata. Orang bilang, dia memang tak nak bagi kita muka walaupun sedikit guys. Kita nak kena pergi ke level yang tertinggi. Okay, cantik di situ. Kita dah sampai ke level nombor 3. Dia cuma UC dia akan makin menaik guys. So, kalau kita tak nak membazir ataupun kita tak nak rugi, pakai je lah UC yang ada tu kan. Pakai je. Tak payahlah korang pergi tekan normal accelerate macam korang rasa macam okay ni buat. Ha! Tambah 2. Nampak speed terus pergi 2. Macam ni baru Tencent. Betul lah tu. Nampak guys eh? Ini saya tak pakai hacker eh. Kepada streamer yang suka report, saya bukan hacker eh. Ini memang saya tekan pakai jari saya sendiri eh. Lagi satu lah. Dua lagi. Memang mantap. Nampak tak guys? Ini baru the real anak Tencent. Anak kepada Tencent ni. Okay, turun naik lah. Tak payah cerita lah. Aduh, tak nak eh. Tu so, saya lompat 2, pergi 2 terus. Tak payah cerita. Go. Turun naik. Alah, dia sama juga. Memang nak habiskan dia aku juga, si bodoh ni. Okay, so kita dah dapat 8 batang guys eh. Okay, untuk 8 batang ni saya akan redeem. Confirm lah. Dah siap atas eh. Tak nak dah siap bawah eh. Disebabkan partner in crime saya bersama Koda Shop selain Obot Agus Solos juga partner Koda Shop saya. So, saya akan ikut lah kata partner Koda Shop saya. Saya akan beli ni. Dengan bangga, bongkak dan belagaknya inilah gua punya Dacia Tesla Al-Juburi. Nampak guys? Nampak? Ni baru first kereta gua. Okay guys eh. So saya dah dapat Tesla jenis Diamond guys eh. Tesla Roadster Diamond dah lah. Kau mana kau nak? Okay je ni. Alright, so saya ada 2 lagi ni. Jadi saya nak ambil hitam saja. Sebab apa tu? Tak sebab apa saya ambil hitam. Sebab saya punya Datsun kali hitam. So, nampak guys eh. Dengar tak? Kau dengar tak apa dia cakap? Atas ini ya. Yang ni? Tak, nanti orang macam pening loh. Tesla ni. Tapi hitam ni pun macam buruk lah guys. Sebab dia macam macam kereta lipas lah saya tengok. Apa saya beli biru guys? Biru okey biru? Apa pendapat anda? Okay guys, so saya ada lagi 28,000. So 60K UC. So 60K UC. Tolakkan, saya tinggal 28,480. So saya dah guna 31,000. Actually saya dah dapat 2 kereta. Tapi solo cakap, come on lah di, takkan macam tu. Macam mana guys eh?
as a content creator guys, kita kena ada something yang orang kata special lah dalam content-content kita. So saya akan ikut juga apa partner in crime saya cakap. 3 hours later. Ini kali Tencent lu kasi gua muka sikit. Ah, macam tu lah. Ha, kan dah nampak ada balance 13k UC lagi guys eh. Collect dulu. Ah, okay guys, follow apa yang Solo cakap. Dia akan ambil yang ni. Ni lah saya. Solo dia, okay, satu panggil Solo ni, dia tak nak rugi seorang-seorang. Dia nak rugi saja aku sekali. Memang eh. Okay guys, so saya dah unlock 2 biji Tesla dengan menggunakan tadi ada 60,600 UC. Okay, tolakkan dengan 13,720 UC. So dengan menggunakan 46,880 UC, saya dapat 2 kereta termahal lah saya rasa untuk event Tesla kali ni. By the way, thank you Koda Shop for making this happen. And saya rasa memang beruntung sebab bekerja bersama Koda Shop dan juga PUBG Mobile aka Tencent atau Krafton atau siapa-siapa pun yang belanja saya UC ni lah guys eh. Orang ada Tesla, bos. Orang ada Tesla. Kau ingat aku biasa-biasa? Kau ingat aku biasa-biasa ke adik-adik kau? Alah. Alamak. Tesla lah. Ha. Huh. Kita parking dalam lah. Tesla kita parking dalam rumah. Letak Tesla. Okey, okay. Sini letak. Sini letak Malaysian. Okey, dah siap lah guys. Saya punya... orang kata apa? Saya punya garage. Okay guys, so thank you semua yang support. And see you next video guys. Bye-bye.